Baiklah, apa khabar teman-teman? Kita nak cuba buat satu dessert. Kalau Mak Saleh, dia orang panggil panna cotta. Panna tu krim, cotta tu masak. So, masak krim. Itulah dia orang panggil. Okey, tak apa. Kita tengok dulu bahan-bahannya. Bahan-bahan utamanya, saya rasa ni pemain utamanya. Dah macam main bola pula. Okey, gelatin. Okey. Gelatin, boleh nampak tak? Halal. Okey, tadi kita beli 250 gram, RM18. Gelatin powder, halal gel. Okey, gelatin nanti kita akan rendam dalam air masak. Kita akan cairkan dia dulu. Biasa kadang-kadang orang pakai agar-agar, tapi sebenarnya kita boleh pakai gelatin juga ya. Okey, selain gelatin, kita perlukan vanila, esen vanila. Kalau orang putih tu dia pakai vanila yang asli tu kan, yang ada pelepah tu kan. Pelepah ke. Kemudian kita perlukan kopi untuk sedikit rasa kopi. Kalau nak coklat boleh tambah rasa coklat lah kan. So kita perlukan full cream milk, 2 kotak, dan kita perlukan whipping cream. Ya teman-teman, whipping cream 2 kotak 250 ml. Full cream milk ni, kotak yang standard ni 1 liter, jadi 2 liter. Dan macam biasa kita akan perlukan gula, dessert, sinonim gula lah kan. Selain tu rasanya bahan-bahannya ini saja: gelatin, full cream, whipping cream, kopi, dan perisa vanila. Okey, saya rasa ni senang je ni resepi ni. Macam biasa kita belasah je ya teman-teman. Okey, baik teman-teman. Pertama sekali kita mulakan dengan gelatin. Gelatin ni kalau ikut sukatan yang saya buat ni, kita perlukan 4 tablespoon. Belasah je lah, tablespoon 4 ya. So macam biasa kita agak-agak masukkan. Gelatin ni biasa kita boleh beli kat kedai kek, mesti ada punya. Kalau tak ada, pakai je lah agar-agar, sama je. Tapi gelatin ni dia lebih lembut lah. Agar-agar mungkin dia keras sikit lah. Jadi kita kacau, bagi dia larut. Macam ni ya teman-teman. Mungkin kalau air sikit kita boleh tambah dengan sedikit air panas. Tapi jangan pakai air panas ya. Kita kacau dan terbiarkan. Okey, baik teman-teman. Bagi panna cotta dada yang saya masak ni, yang saya buat ni, perisa kopi ya. Tapi jangan terlalu kuat sangat, ikut pada cita rasa masing-masing lah. Kopi ni nanti kita akan masukkan dalam krim yang kita akan didihkan sebentar lagi. Jadinya kita ada gelatin, yang kita ada kopi. Baiklah, bila kita dah siap gelatin dan kopi, kita dah bancuh, kita boleh terus masak panna cotta kita. Okey, baik teman-teman, sekarang ni kita akan mula memasak panna cotta kita. Jadi sebelum apa-apa, jangan nyalakan api dulu, sebab sebenarnya panna cotta ni dia tak perlu betul-betul mendidih ya. Sebenarnya cukup dengan sedikit buih-buih di tepi tu, tanda dia dah masak ya teman-teman. Jadi kita pertama sekali kita perlu tuang semua bahan-bahan kita ke dalam
kuali kita. Kuali ke? Tak apa, kita belasah je. Masukkan semua. Termasuk kita punya whipping cream tadi kita beli jenama Anchor, tapi tak semestinya Anchor. Jenama cap ayam pun boleh, asalkan whipping cream. So kita masukkan ke semua. Ingat ya, jangan nyalakan api dulu, sebab dia tak perlu terlalu masak, tak terlalu membuat-buat. Jadinya kita ada kopi, kita masukkan juga kopi ke semuanya. Bagi peminat kopi yang suka rasa kopi tu kuat, mungkin boleh adjust cukup rasa lah. Jadinya gelatin kita tak perlu masukkan dulu, kita tunggu. Mungkin bila dia dah mendidih tu kita akan masukkan lah. Jadi kalau api pun teman-teman tak perlu untuk terlalu besar, cukup dengan api kecil. Macam yang saya cakap tadi, masak panna cotta ni dia tak perlu mendidih yang melampau-lampau tu, melampau-lampau je. Apa-apa je lah teman-teman, kita yang masak. Jadi kita kacau sikit supaya kita boleh pastikan krim kita, campuran bahan-bahan kita tu dia masak. Jadi kita akan kacau untuk pastikan dia tidak melekat di bawah tu. Kacau untuk bagi sebati. Dan dalam masa yang sama, sementara kita menunggu, kita boleh masukkan perisa vanila. Ini teman-teman, murah saja perisa vanila kami. Belasah je. So 1 tablespoon masukkan, habis terus teman-teman. Baiklah, vanila kita dah masukkan. Kita kacau lagi untuk bagi rata ya. Mungkin dalam 5 atau ke 10 minit supaya kita dapat buih-buih kecil di tepi ni, tanda dia dah masak. Dan kemudian kita akan masukkan gelatin. Baik teman-teman, kita tunggu sebentar. Baik teman-teman, selain vanila dan bahan-bahan tadi, kita perlu juga masukkan gula. Bagi teman-teman bila dah beberapa kali masak hidangan ni, kita boleh sendiri bajet lah berapa banyak sukatan yang kita perlukan. Sebab kadang-kadang ada yang suka manis, ada yang tak suka manis. Jadi begitu, kita kena kacau supaya gula tu sebati. Baik teman-teman, nampaknya kita punya campuran pun dah ada sedikit buih-buih tepi tu. Macam saya cakap tadi, sebenarnya masak panna cotta ataupun dardin ni tak perlu hingga membuat-buat ya. Jadi kita masukkan campuran gelatin kita tadi dalam, kita tuang semuanya. Dan macam biasa, sukatan gelatin ni juga bila teman-teman dah beberapa kali masak panna cotta ni, teman-teman akan sendiri boleh tahu ya sukatan sebenar yang diperlukan untuk kesesuaian tekstur ni nanti ya. Mungkin pertama kali masak teman-teman terlebih gelatin, dia akan jadi keras. Ataupun kalau terkurang gelatin, dia akan terlalu lembik, dia tak terbentuk lah. Jadi macam biasalah, masak kita kena cuba dan jaya. Dan
ikut kesesuaian kita. Sebab setiap orang lain kan, saiz kuali, saiz mark. Baik teman-teman, nampak gayanya kita punya campuran saya boleh kata dah siap. Jadinya selepas ni kita akan masukkan ke dalam bekas dan kita akan simpan sejukkan di dalam peti ais kita. Kalau boleh seloknya 1 malam untuk pastikan dia betul-betul terbentuk. Kita tutup api ya. Okey, baik teman-teman, ini campuran krim ataupun campuran panna cotta yang kita dah masukkan dalam jug supaya kita mudah nak tuang ke dalam bekas panna cotta kita, di mana kita boleh gunakan bekas biasa. Ni isteri saya punya, saya tak tahu namanya. Jadi dia tak tahu apa nama bekas ni. Okey, tak apa, kita tuang dalam bekas ni supaya nanti kita boleh keluarkan dia. Jadi biasa panna cotta kita keluarkan, dia akan terbentuk seperti bulatan tu. Kita boleh tunjukkan goyangan tu lah kan. Maaf ya teman-teman. Okey, baiklah. Jangan penuh sangat je, nanti tumpah. Jadi kalau biasanya saya tak masukkan dalam bekas ni ya. Bekas ni biasa untuk hiasan saja kalau kat restoran tu kan. Tapi sebenarnya realiti kat rumah bila kita masak dadi, kita akan guna bekas. Bekas ni besar kan. Ni yang saya ada sekarang. Sebenarnya biasa yang kecil-kecil tu kan, yang comel-comel tu, tapi kita kehabisan. Lagi mudah kita pakai botol yang besar kan. Boleh makan banyak kan sekali ambil. So kita masukkan dalam bekas ni agak-agak macam tu. Kemudian kita akan tunggu dulu sejuk, sebab tengah panas kan. Kita tunggu sejuk dalam 5 ke 10 minit dan baru kita akan masukkan ke dalam peti sejuk selama sekurang-kurangnya 8 jam ataupun selok-eloknya lah 1 malam. Jadi okey, baik teman-teman, kita akan masukkan semuanya ke dalam peti ais dan kita tengok nanti hasilnya. Kau ada surat? Tak ada. Tak ada? Patah balik. Okey, baik teman-teman, kita dah biarkan panna cotta kita ataupun royal dadi kita selama lebih kurang 8 jam ataupun 1 malam malam tadi. Jadi kita nak tengok hasilnya hari ni ya teman-teman. So ini bekasnya yang kita dah sejukkan. Kalau teman-teman boleh nampak macam mana teksturnya kan, bergoyang-goyang kan kat dalam tu. Jadi mungkin kita nak cuba untuk keluarkan yang ni dulu. Jadinya teman-teman boleh nampak tak dia bergoyang-goyang, lembut kan. Okey, baiklah. Biasanya kalau ikut tips kita nak keluarkan, kalau susah kita akan guna air panas ya teman-teman. Sebelum kita guna air panas, kita akan cuba tanpa guna air panas, tengok boleh keluar ke tidak teman-teman. So jadi kita cuba celangkupkan dulu. Cuba ya teman-teman. Goyangkan sikit. Wah, tak boleh. Okey. Ya, macam tu teman-teman. Jadinya inilah panna cotta kita. Biasa Mak Saleh orang putih kalau buat panna cotta, dia punya chef dia akan cuba berjaya tak berjaya panna cotta tu dia akan goyang. Kita tengok ya. Ya teman-teman. Goyang macam tu lah. Bila goyang macam tu dia akan kata perfect. Ya teman-teman. Jadi inilah panna cottanya. Kita akan cuba hias ya teman-teman. Panna cotta kita ni dia manis dan berlemak. Jadi biasa kalau makan kita akan letak benda yang sedikit asid
seperti orange ataupun mungkin strawberry untuk memotong rasa manis tu lah kan. Di samping tu juga kita boleh guna sirap strawberry. Hari ni kita ada ni, kita tak ada strawberry segar, jadi hari ni kita guna ni. So mungkin kita tuang sikit. Baik, macam tu teman-teman. Begini ya teman-teman, kita tunjuk teksturnya. Begini ya teman-teman. Teman-teman. Sedapnya teman-teman. Okey, teman-teman, selain kita gunakan bekas, kita keluarkan seperti ini, kita boleh juga gunakan cawan yang kita boleh makan terus ya teman-teman. Jadinya kita boleh sama juga, kita masukkan orange dalam ni untuk hidangan. Jadinya kalau ada tetamu, kita terus hidangkan. Ya teman-teman. Baiklah teman-teman, itu saja hari ini resepi panna cotta ataupun royal daddy kita, di mana teman-teman kena cuba ya. Baiklah, terima kasih menonton. Jumpa lagi.